Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Selamat malam. So malam ni kita akan buat live lagi. Okey, so sekarang dah hampir 8:40 minit malam. Okey, so malam ni kita akan buat sedikit lagi. Okey, ada kita nak buat review tentang review kambing perap. Okey, so kambing ni daripada Tok Abah. Tok Abah. Okey, kita tengok eh. Okey, so ini kambing dia. Okey. Kambing tengok nampak perap dia memang penuh ni. Oh, nampak ini kalau buka ni tu memang padu. Okey. So kita panaskan api dulu. Okay, so malam ni jom kita Zarif, jom join. Si Zara tak ada malam ni. Zara dah tidur awal, penat, baru balik daripada rumah Wan dia. Okay, so malam ni Zarif sini, Zarif tak nampak. Okay, kita panaskan api dulu. Kita akan buat kambing bakar ni daripada Tok Abah. Okey, siapa yang okey, harga dia RM20 je, 500 gram. Okey, mampu milik lah. Okey, pada anda yang nak apa, test boleh ya dengan suara saya ke? Kuat eh. Okey, sedukan sikit api. Okey, dengar eh suara. Terima kasih yang apa tu, yang tengok boleh like page Tok Abah kita dekat dekat apa tu title live ni ada. Okey, ha, tengok ni. Cantik ni. Nampak. Terima kasih Nurul Puzi. Okey. Jom, dah panas tak? Kita air ni kambing perap ni. Ha, bau pun sedap. Okey. Kambing perap hari ni ditayu berasap dah. Nampak tu. Berasap. Ditaja oleh kambing Tok Abah. Okay. Memang padulah. Ini saya punya peneman setia Zarah tak ada. Dia dah tidur awal. Okey. Kuat ke ni? So siapa yang nak order boleh, tekan link. Okay, kita sedukan sikit api. Kuat sangat. Dari. Okay, kita masukkan sikit kuah. Kak Liz. Okay. RM20 je, RM500 gram. Nampak ni. Oh, padu kuah yang banyak. Dia sekali dengan petican. Okay, dia bagi sekali dengan sos dia. RM20 ada sos lagi. Okey, boleh siapa yang berminat boleh like, komen, like page Tok Abah eh, Tok Abah kambing perap. Okey. Harga dia RM20 saja, RM20 saja, 500 gram. Okey, nombor WhatsApp ada, kalau siapa berminat boleh klik link kat situ. Okey. Ada link. Yelah, maksudnya hujung minggu kan. Hari ni pun nak rehat, besok kerja. Okey. Kita bersantai-santai di rumah. Okey, anda boleh apa tu dipanggil beli, boleh simpan kan. RM20 je. Okey. Bau dia pun sedap. Okey. Kalau istilah dia beli 500 gram RM20, mampulah, mampu milik lah untuk tok ni. So jangan lupa like. Okay. Tips daripada kawan saya tu, Cik Han kata kalau masak kambing tu jangan main golek-golek. Okay. So saya ni suka pula main golek-golek kan. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kak Liz. Okay, Kak Liz boleh try kambing perap ni. RM20, 500 gram. Mampu milik lah. Oh, kuat sangat punya. Okay.
Jaga api, jaga api. Oke, bau pun dah naik. Oke. So, boleh terbalikkan. Kalau Cik Han ni marah ni terbalikkan. Dia kata, biarlah dulu sas. Ha. Okay, Cik Han ni kalau nampak je last saya, dia tengok eh. Nampak. Memang baik lah. Okay, Abang Mael. Boleh order. Owner dia duduk mana eh? Duduk kat Kelang je boleh order. Okay, 500 gram je. RM20. InsyaAllah mampu milik. Nampak. Oh, memang best. Okay. Boleh like page Tok Abah. Kami perap. Dan boleh like. Okay, kalau siapa yang berminat untuk beli, boleh tekan link yang kita dah pin dah tu. Okay, boleh tanya harga ke, tanya macam mana kan. Okay, abang ni masak asap memang terbaik lah. Kambing okay, kata nak kuah lagi lah. Ada lagi kuah ni, kuah dia banyak tu. Dia punya rempah, dia punya rempah. Sekejap eh. Okey. Baik. Okey. So istilah dia Lan, boleh Lan. Cik Zul SPRM boleh order ni. RM20 je, 500 gram. Boleh cuba-cuba kan. Okey. So nampak eh. Rasa-rasa memang best. Okay. So boleh like page Tok Abah. Okay, belanja like. Terima kasih. Belanja like. Okay, belanja love. Okay. So anda boleh juga like di page Tok Abah. Kami perap. RM20 je. 500 gram. Terbaik. Okay. Kita bantu-bantulah. Ini produk muslim. Okay. Dan bau dia menyelerakan. Tak sabar pula kan. Okay. Memang sedap ni. Okay. So, pada yang berminat boleh like, boleh komen dan boleh tekan link. Jangan lupa tekan link untuk order. RM20 je. 500 gram. Mampu milik lah. Kalau ada yang terasa apa. Kalau macam nak apa dipanggil kalau nak belanja kan, mana tahu anak-anak ke suami atau isteri nak terasa. Okey, bolehlah belanja sikit. Okey, so siapa yang tengok boleh share tekan button share supaya kawan-kawan lain pun boleh tengok, boleh nampak. Nampak ni, saya rasa api kuat ni. Keluarkan sikit api. Okay. So saya rasa perapan dia memang padu. Okay. Bau dia Tak boleh tahan. Okay. Terima kasih yang belanja like. Okay. Sekejap eh. Boleh share. Okay. Berapa? 20 lah. Ada orang order. Okay, so siapa yang berminat boleh tekan link. Okay. Apa ni? Tak, kambing ni. Potong dia pun cantik, tak tebal, tak nipis, memang sesuai lah makan. Okay. RM20, 500 gram. Saya kan suka kalau kambing kan, dia ada lemak-lemak dia tu. Memang berlemak lah. Macam ada lemak-lemak tu kan. Memang terbaik. Okay. So siapa yang minat boleh order. Okay. Boleh order, tekan link. Okay. Like, komen. Okay, boleh belanja. RM20 je, 500 gram. Memang best. Memang terbaik. Okey, berapa harga bang? Okey. RM20, 500 gram. Okey, bau sampai sini kali saya terbaiklah.
Jauh sangat tu daripada Meru ke Kerata Panjang boleh bau. Okey, 500 gram. 500 gram RM20 saja, RM20 saja. Okey, mampu milik lah. Okey, Captain Jai. Okey, siapa minat boleh tekan link. Ha. Penat apa ni kita duduk kan. Okey. RM20 saja, RM20 untuk 500 gram. Okey. Boleh? Siapa minat boleh belanja, tekan link tu kat link beli order. RM20 saja, RM20 saja. Okey, bekas besar ni. Okey, tadi penuh lah. Okey, dah masak. Okey. Dan dia ada kuah dan dia ada sos. Dia ada sos sekali. Ha. Okey. So yang berminat boleh tekan link tu untuk order RM20 saja, RM20. Anda boleh tanyalah penghantaran macam mana. Okey. Oh, memang best bau dia. Memang mengancam. Ha. Nampak eh? Ha, nampak. Terlio-lio. Nampak? Berasa-rasap. Ha. Ha. Sedap. Nampak tu. Ha, berasap-rasap ni. Okay. So boleh order RM20. RM20 saja, RM20. 500 gram. Okay, boleh tekan link. Boleh tekan link tu. Kita kasih masak lagi sikit. Saya rasa dah boleh ni. Tapi sajalah nak kasih lama sikit. Okay, kambing-kambing ni kalau diperap cantik. Dia punya rempah-rempah tu memang meresap kat dalam daging tu. Okay, dan apa ni, dia jadi lembut. Okay, boleh. Saya pakai tangan kanan tau, tangan kanan ni. So bila live tu mungkin anda nampak belah kiri, tapi belah kanan, nak tahu betul tak betul, tengok tulisan dia Facebook. Okay, kalau tulisan terbalik tu maksudnya bukan saya guna tangan terbalik. Okay, memang tangan kanan. Cumanya dekat bila buat live tu memang dia ni lah, terbalik. Memang padu lah. Okay. So kepada yang istilah dia okay lah kan, kita PKPB ni tak boleh ke mana. Saja nak lepak-lepak dengan mana tahu top. Nak lepak-lepak dengan sedap apa, adik-beradik kan, dengan anak-anak kat rumah. Okay, boleh beli RM20 je. RM20 untuk 500 gram. Harga sesuai. Okay, mampu milik. Okay. Okay, dah masak ni. Okay, dah masak. So kalau dah masak macam mana nak buat live makan ni? Apa ni? Live makan pula. Apa ni? Ambil mesh ni. Zarik dah order dah. Nampak tu. Dia punya ni terbaik. Sekejap Zarif ambil. Zarif punya pinggan ni. Mana pinggan? Ni. Okay, sekejap. Tapi panas ni. Okay, so kita nak buat live makan pula. Zarif ambil ni. Ambil kerusi. Tepikan dapur ni. Okay, kita turun. Tengok, kita macam berkemah-kemah lah sikit. Zarif. Zarif, ambil lah. Zarif nak makan sini lah, dengan ayah. Okay. So, kita letak kat pinggan ni. Okay, RM20 je. Untuk 500 gram. Okay. Bau sedap. Okay. Ni ada sos dia. Dia bagi sos sekali. Kita tuang sos dia. Okay, kita tuang sos dia. Okay, siapa yang minat boleh eh. Nampak ni. Okay, sos dia kita bawa keluar daripada peta ais. RM20 keeper KL ni. Okay.
So Azri boleh order RM20, 500 gram. Jom, bismillah, bismillah. Kita buat makan mukbang. Oh, panas, panas. Oh, okay. Lembut. Walaupun kat lemak dia tu lembut. Okay. Jadi kalau saya ni, first kali memang saya suka tang lemak. Bismillah. Sos dia. Lembut-lembut. Sedap, perapan dia sedap. Cuma panas sikit. Okay. Nanti kalau minat, boleh tekan link tu eh. Order-order. RM20 saja. 500 gram. Oh, okay. Nampak lah. Tinggi sikit. Bismillah, bismillah, bismillah. Woohoo. Oh, memang panas-panas. Memang padu lah. Memang orang cakap apa. Ah, pakai jari ya, pakai jari ya nak putus-putuskan dia. Okey. Memang sedap. Okey. Cuma tengah panas ni. Panas sangat ni. Bawa betul-betul lepas masak, lepas tu kita terus makan, buat live makan ni. So jangan lupa siapa yang berminat, kami perap Tok Abah, RM20 saja mampu milik. Boleh tekan link tu, kat link, dan belanja like sikit dekat page eh. Okay. Yang sedap. Apa ni? Oh. Senang ya, lembut ya. Lembut. Saya nak masak je. Isteri tengok ya. Ambil satu. Nah. Nak suara, nak suara isteri. Ya. Ini kan, kalau Zahra terjaga memang kena masak balik ni. Okay. So kepada anda yang boleh, yang berminat untuk order, boleh order. Tekan, boleh like, belanja like. Okay. So RM20 je. Mampu milik. Tengok eh. Ada sos je. Percuma sos. Okay. Boleh tekan link nak order. Okay. Lembut, sedap. Okay. Ni, saya pul. Boleh order pul. Kambing perap Tok Abah ni. Memang padu lah. Macam tak cukup je, macam nak kena masak balik lagi. Nah. Tadi kita masak 3 keping. Lembut je. Pakai jari, tak payah pakai. Nak potong dia tak payah pakai sudu ke, tak payah pakai apa tu, pisau ke. Jari je, memang lembut. Memang terbaik, RM20. Kat tulang-tulang ni yang best. Zafan. Zafan nak ni lah, kambing tak? Nasib baik dia nak ke tidak. Ayah dia sebab tu. Okay. Kalau tak cukup nanti kita masak lagi lah. Nampak macam sedap dia. Dan tak cukup ni sebenarnya. Okay, dia. Lagi sekali, kalau anda yang berminat untuk beli kambing perap Tok Abah, harga dia mampu milik RM20. Sponsor kat aku sah. Aku pun orang sponsor bang. Orang suruh buat review. Okay. So RM20, 500 gram. Bagi saya mampu milik lah. Okay, kita pun nampak ni. Sedap ni. Tapi ni belum masak lagi lah. Bau pun sedap. Dan dia akan bagi sos. Dia akan bagi sos. Okay. Ni sos dia. So boleh lah. Siapa yang berminat boleh order. Jangan lepaskan peluang. Murah saja RM20 untuk 500 gram. Okay, terima kasih kepada yang tengok live, yang support. Okay, jangan lupa. Chef. Kambing. Ada chef pun tengok kita eh. Tapi saya dah habis lah. Okay. Mana nak rasa. Bagi kat pan pula. Dah berebut. Macam nak kena masak lagi. Itulah. Nantilah tengok macam mana. Pan dah ambil. Okay. Abang Mirul. Kalau nak order kambing. RM20 je. 500 gram. Boleh tekan pada link. Like link tu. Okay.
Okay, boleh dibagi sos percuma. Okay. Dan anda bolehlah santai-santai makan bersama keluarga kan, makan malam saja-saja kan, nak dapat seorang sedikit rasa yelah masa PKPB ni tak ke mana kan. Anda boleh together-gather bersama family kan, untuk kita makan sama-sama lah. Kek kambing ni okey lah, sedap, murah, mampu milik, dan apa tu dipanggil, perapan dia power. Okey, jangan lupa like Tok Abah punya page, belanja like, jangan kudukut. Kalau siapa yang biasa jadi peserta saya tu, jangan kudukut lah, nak like, nak komen dan nak share. Okey, terima kasih kepada anda support apa tu produk usahawan, dan nanti kalau nak review lagi kita buat lagi. Okey, terima kasih, bye bye.